Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada tutorial kali ini, saya akan kongsikan kepada semua rakan-rakan guru tentang blank space. Apakah itu blank space? Jom kita sama-sama berkenalan dengan aplikasi ini. Okay, what is blank space? Blank Space adalah salah satu aplikasi yang terdapat dalam Digital Learning KPM. Ianya boleh diintegrasikan bersama dengan Google Classroom. Lepas tu, aplikasi ini boleh mengumpulkan bahan PDPS seperti dokumen, PowerPoint, video dan lain-lain. Contohnya seperti bila cikgu masuk ke dalam kelas, cikgu akan bawa banyak bahan PDPS seperti dokumen, PDF, video dan lain-lain. Jadi kita akan kumpulkan semua bahan-bahan ini dalam satu link sahaja, iaitu menggunakan Blank Space. Dan seterusnya, Blank Space ini sangat interaktif dan mesra pengguna. So, jom kita gunakan Blank Space. Okay. Okay. Untuk masuk ke dalam Blank Space, cikgu akan menggunakan portal Digital Learning KPM. So, pertama sekali cikgu akan masuk menggunakan portal.moe.edu.my. Lepas itu cikgu akan log masuk. Okay, lepas itu cikgu perlu pilih account MOEDL. Then cikgu pilih menu murid. Oh sorry, menu guru. Okay, and then cikgu akan pilih nombor 3, aplikasi. Dan cikgu akan pilih nombor 2, Blank Space, yang simbolnya warna bulat warna-warni. Okay, then cikgu boleh join free ataupun sign up. So saya akan pergi ke join free untuk pengguna kali pertama. I am a, cikgu boleh pilih kriteria cikgu. So saya akan pilih teacher. Then yang ini cikgu select cikgu mengajar sekolah mana. So saya pilih secondary school. Main subject, do you teach? Saya akan pilih computing. So saya mengajar sains komputer. Curriculum, kita akan gunakan UK style. Then tahun mula mengajar. So tahun mula mengajar tahun 2010. Okay, so continue to register. Okay, so kalau cikgu keluar begini, cikgu akan klik register with Google. Okay. So cikgu akan masuk ke dalam paparan utama Blank Space. Then kalau cikgu rasa laluan itu terlalu panjang, cikgu akan masuk ke dalam paparan utama Blank Space. So, pertama kita akan create new lesson. Okay, new lesson sini. Then, okay, ini adalah paparan untuk new lesson di Blank Space. Cikgu akan nampak ada banyak frame di sini. Okay, so saya akan untuk di bahagian sebelah kanan ni, cikgu akan nampak banyak resource di sini, yang mana link ini, resource ini kita akan gunakan untuk mendapatkan bahan-bahan PDPA kita. Contohnya seperti YouTube, Google Image, Flick, website dan sebagainya di sini. So, nanti kita akan cuba satu-satu resource ini. So, untuk kali ini saya akan gunakan Flip terlebih dahulu. Sekarang kita akan cuba cari gambar. Effort tahun. Okay. So, yeah, ada gambar di sini. Effort tower. Flip ni sebenarnya adalah perkongsian gambar daripada pengguna kepada pengguna yang lain. Okay, so jom kita buat lesson. Okay, so untuk di sini saya akan masukkan title untuk lesson saya.
So saya akan buat baju album. Okay, so untuk frame yang pertama ni, saya akan masukkan gambar. Tapi saya tak nak gunakan Flickr, saya akan gunakan Google Image. No, saya tak nak info tower, saya nak algoritma. Gambar yang ada. Kalau tak ada, wish algorithm. Okay, saya nak gambar show. Okay, saya kalau cikgu suka gambar ni, cikgu boleh guna drag and drop. Okay, so kita akan drop di frame yang pertama sehingga frame tersebut warna putih. So, drop. So di bahagian edit label ni, cikgu boleh tukar tajuknya. Just backspace. Oh, sorry, dua pulak. Okay. So, type situ, tu tajuk lah. Okay, untuk edit description. Biar kosong dahulu lah kan. Dan so kita tengok macam mana kejadiannya. Just click play. Ha, inilah dia punya rupa. So nombor satu ni maksudnya dia frame yang pertama. Dan ini tajuk yang kita masukkan tadi, algoritma. Dan ini picture. Okay. So dan kita akan guna frame yang kedua pula. Okay, frame yang kedua ni saya akan masukkan F. Okay, add text ni rupanya lebih kurang seperti Microsoft Word ataupun OpenOffice. Okay. So, kita akan mula menaik sini. So, untuk ini saya akan masukkan standard. Kalau cikgu tak berapa nak menaip, okay, so saya boleh ajar so copy paste. Cikgu boleh pergi ke bahagian PDF ataupun Microsoft Word. Okay, sini cikgu boleh highlight. And then copy. Okay, so okay, dia akan keluar pop-up message begini. So cikgu boleh tekan Ctrl Command V di keyboard ataupun right click and then paste. Okay, so ini saya akan tukar susunan. Frame sudah. Dan jangan lupa enter label. Enter label. Okay. Saja. So, frame yang ketiga, okay, kita akan masukkan Google, search Google. So, click search Google. And ini ada algoritma Wikipedia, so cikgu boleh tekan preview.
pelajar tahu apa maksud algoritma dalam Wikipedia. So ya, tema ini kan just copy, so copy, drag and drop. Sorry, drag and drop sampai dia berwarna putih framenya. Okay, biasa tukar, tukar tajuk. So, saya letak maksud algoritma. So, saya belajar baca dengan tadi. Then, di sini saya nak belajar ada two-way communication lah, ada respon. Okay, so saya akan pergi ke edit description di sini. Okay, saya nak belajar senjata apa anda mana pelajar akan respon. Okay, di bahagian anak panah sini, cikgu boleh klik sini. Okay, and then, okay, ada discussion sini, pelajar boleh add a comment. Okay, cikgu di sini contoh yang saya sudah upload untuk saya punya PDP yang lain, okay, brand space yang lain. So caranya senang, cikgu just click choose file untuk cikgu masukkan bahan PDP yang terdapat di laptop cikgu. So cikgu boleh masukkan pelbagai jenis inilah contohnya seperti ini. Kalau nak PowerPoint, just click tajuk ni PowerPoint cikgu. Then open. Okay. Tunggu di upload. Lepas dia upload, dia akan inilah dia akan masukkan di sini di bawah, bahagian bawah. Okay. Kalau banyak, okay, so senang saja, just drag and drop. Okay. Ini tadi adalah PowerPoint dan ini adalah contoh PDF. Okay. So saya ada dua file ataupun dokumen yang saya masukkan di brand space menggunakan resource tu daripada laptop saya. Okay, so seterusnya saya akan cuba gunakan YouTube pula. YouTube ni paling saya suka, pelajar pun suka. Okay, sebab mereka suka tengok video. So di sini saya nak letak carta alih. Sebab sini carta alih. And then search. Cikgu masukkan. Cikgu nampak kalau tidak ada video yang cikgu berkenan, cikgu boleh new tab. Okay. And then cikgu pergi ke YouTube. Okay. Di sini cikgu boleh cari video. Ada video di sini, cikgu just kalau cikgu suka, cikgu just right click and copy link address, ataupun cikgu masuk ke dalam carta alih ni, cikgu akan copy link. Sekejap, tunjuk macam mana. Copy link, copy, then masuk ke dalam blank space tadi, then bahagian search ni, right click and then search, then just drag and draw. Okay,
senang kan? So simple. So kalaulah tak muat, tak cukup frame ni, cikgu boleh add row. Okay, dia akan tambah bahagian bawah sini. Okay. So sekiranya cikgu tak suka susunannya, okay, cikgu boleh tukar dia punya bentukan. Okay, tukar. Okay, dia akan bertukar. Then kalau cikgu nak remove, okay, di sini setiap frame ni dia ada ikon tong sampah sini yang berwarna merah. So cikgu boleh klik tong sampah ni and then are you sure? Yes. Okay. So dia akan remove. Okay. So sekiranya cikgu ada, okay, lepas cikgu dah masukkan bahan PDPA, cikgu juga boleh masukkan penilaian. Contohnya seperti quiz, Quizlet dan sebagainya. Kalau cikgu nak gunakan blank space ini untuk buat quiz pun boleh. Di sini ada add quiz. Okay, cikgu boleh add quiz. And then cikgu boleh type soalan di sini. Contoh. Tara. Okay. So, and the answer ni, cikgu boleh masukkan answer yang betul. Jawapan yang betul, saya akan letak yang button sini. Dan kalau cikgu nak add answer question lagi, okay, cikgu boleh tekan simbol link, button di bawah sini, add question. So, kalau tak nak, just text sahaja. And then, okay, so dia akan masuk penilaian di sini lah. So, cikgu akan add the label. Okay. So, kalau cikgu tak nak buat quiz di dalam blank space ni, it's okay. Cikgu boleh copy link daripada quiz yang lain seperti quizzes, quizlet dan sebagainya. Okay, contoh di sini di mana cikgu boleh masukkan link tersebut, kita akan gunakan insert web page. Okay, so di sini cikgu boleh paste quiz cikgu. Okay, link quiz cikgu di sini. Okay. Okay, so selain daripada itu, cikgu boleh copy paste cikgu punya site. Okay, so contoh saya ada buat satu site. Okay, saya akan tunjukkan. Saya ada satu site. Okay, contoh. Okay, so cikgu akan klik copy publish site link ni, copy link, and then cikgu akan paste lah dekat website. Paste and then search. Yes, biasa drag and drop. Yes, itu sahaja. Okay, so next yang ini penilaian lagi saya nak buat. Okay, so contoh saya ada satu lagi penilaian quiz yang lain. Cikgu juga boleh gunakan insert link. Okay, contoh saya ada quiz daripada Wordwall. So saya search. Then di sini ada ni quiz link. Saya drag and draw. Okay, itu sahaja. Senang kan? Very simple. Okay, so siap sudah saya punya blank space ni. Okay, jadi saya nak share kepada pelajar saya. So cikgu akan klik share. So, okay, and then saya akan embedkan ke dalam Google Classroom. So, saya pilih Google Classroom ni. Okay, dia akan automatik masuk ke dalam Google Classroom cikgu. So, saya akan choose class. Cikgu boleh masukkan class. And then action ni, saya akan pilih create assignment. Go. Okay, title ni saya akan letakkan. So, ini hari 8, hari bulan 4,
time, to time, and then assign. Okay, so dia akan automatically masuk ke dalam Google Classroom. Dan cikgu akan view. Okay, then kita akan check sama ada dia masuk ke tidak. Yes, yes, dah masuk ke sini. Okay, saya posted an assignment algorithma. So, sangat senang dan sangat simple. Jadi, saya harap cikgu boleh cuba buat menggunakan Plain Space sebabnya sangat senang, sangat mudah untuk kita akses semua bahan PDPA kita kepada kelas dan pelajar kita. So, selamat cuba.